Kalau di sekolah school lab kita bila newar ni dia, ni macam apa? Saya cuba ni jisan dek makan macam apa? Newar ni dia, memang bini kolej support dia newar sama ni dia. Ni apa bano? Acik ni niamora newar sama ni apa? Acik ni mahari orang newar sama ada dongkara. Dongkara. Newar sama progres kena apa? Biar newar sama ni dia. Ini dokumen sama. Okay. Ya, ini zamanu ada ni jauh oh, election terapas kan deh ada ini sama ni dia ni nok. Nono dia, agak tak ni dia ni nok. Nono newar ku galing nok. Nono ada ni apa makan? Sistem ko manipulate kan ada dekho bahaya mo mandi dek ham demo macam tu kan? Bisan takar kerja macam kan niwar ni takar kerja susah takar kan? Nukko bisan nukang ko tak siap nanti sekejap ni apa? Tapi mandi ni dua minggu nampak tak siap nanti ngaji jok, siapa? Awak macam tu kan? Siapa jadi masa kerja ni? Tapi tak siap nanti ngaji jok. Even maghapan sekarang apa buhari jasa tidak sombong ni jadi apa? Ini zaman tu dia orang nampak sakanin nukona buhari mang pasar. Dimitri kuba cini kena ni tadi depan datuk saya nak mu, nampak sih bising kuba cawarin bagen, kan buhari, ini apa semua? Arba, sani pun agan aku kena ya nukon, main berang dua na, dek main kaya agan dia, buade agan dia nukisan, thandu ni, dek cawani agan aku bangan gua, yang di sekolah school nak gua parents agan tu ni, nukon mundi rang dua na, school kira saman mundi rang sah kira, gel jani dia dongja na, ba krik ba mu kuba dongtha jana, dia mundi dia dongtha na, tulsi mana mereka kuba mundi datang. Di sini takar kade, mama takkan asyik takar kubat apa dongcari di sini. Oh, cuba mak agupan tapi tak perlu warkan di semua di sini noktang di takman samul sara. Oh, buat tiga ni dongupar orang deh darawan sengga mana kan? Jadi dengan buat sini sasong buat sini sekarang buat sasong takperan deh di sini kute masih tua. Oh, kalau ni CM CM ketal tahu engkapat yang rakyat eh sengma mo. Biar kalau MDC cakap nama mangsa eh sengma di bawa antang kuat cipta tak kita ni neng. Cuma kau dia mungkin agaknya happy deh. Oh eh. Cuma kau dia mungkin agaknya. Mana nombor mandi ni dongosa dia ye sama kau dia. Sekarang ni dia niwar ni dia cum. Jangan aku kulit cum. Dia niwar sama ni dia. Ino dia niwar aku galak nak kucak kon. Kulit cum kau bah. Niwar kau dia galak nak kucak kon. Niwar sama ni dia kau dia. Bagaimana ya? Jadi mangan mau ya babi lapara area ni mandi orang deh. Nak suni niam kau dia mani jauh ni agan ingat. Ia ni jisep pun asma ramai kau bercinta cinta sah. Mereka bisu ni freedom of expression, bisu kau baca jenama macam, bisu ni MDC cepat lah, bisu ni sekarang bisu baca agan tanya, aro babila faran ni cukup mukman itu macam, pun kita rasa ni agan tanya. Sunde yang CM kita korak kal kujat tepat nanti nak sunde, kham kau dekang fahy gimana sah? Oh CM korak agal jadi pada kham kalian, nanti cina, niki tak kisah cina mukman apa cuman cina niki kisah dikeh kacan, then civil disobedience mukman. Ini place di begini ini masuk tengah. Iwan sekarang apa place dia? Council ko final step kadala implementation ko. Ini mula cie. Ini mula cie council ni implementation final step kah. Lagi ni jol jol. Saru begini tadi ko. Iwan first place ni nama ni masuk tengah. Successful uang. Ini zaman second place saya kita baru beri tadi ko. Enzim ko kah. Iwan second place pun nama ni masuk tengah. Iwan dah lalu tengah public napa dia sunar tengah ke. Zaman tak ke. Government saya cikuba. Politikal parti yang kau pun nicipa kata tapi yang mesti seni macam MDC yang kau pun nicipa kata tapi yang mesti seni macam. Oh, zaman orang cakap orang cakap terpesis kau apa cengang ke? Terpesis kau mampu kau akan cakap orang terpesis apa cengang? Terpesis kau akan cakap orang fitness apa cengang? Jadi tak ada lagi kanjini semua aja. Agaklah agaklah terpatah cerai. Face wise, cara protes yang kau kangkau aja. Oh, agaklah terpatah rakpata. Ni am yang kau takkan kugen besar. Oh, agaklah terpatah rakpata ni am kau takkan ke? Arah cengah informal ide cengah. Rakyat kan mansa betulnya khandi kata, gapanau, angan dah lekhandi kata macam, kasih apa moral responsibility na, ada le posko waktu itu na macam, nade dau agak sakni mandi orang darwis ni, sekarang darang mana posko senang macam, na dah le posko na apa, dah le moral responsibility ni, mungkin waktu itu pun gapau khandi baka macam bina, informally, ada dau cina formally baka khandi kata macam tu semua, ada cina formally baka khandi kata macam. Kau rasa kan dekat kan? Waktu yang tahu ni mula ni kau rasa cerita takkan lagi kan? Mula ni kau berdak kan? Ini kau sokong cengah cengah ni jenjeng kat ni kau berdak lagi kan? Mula aku kena cepat cengah deh, cengah bawa rakyat kena nangge. Okey. Jadi wah, dalam cengah kau sokong agan kepada mungkin orang jok sekarang pas cengah publicity sekitar ni agan ni, tapi biar antangan cengah publicity sekitar ni semua ubah, biar antangan ni amni apa lori mung agan lah, mana ubah. Ya, cini publicity sekitar itu, macam mana? Mereka sekarang apa? Ada ni publicity no, cina sekitar itu, apa higher authority itu, cini dah cina macam, mana yang silun kita kerja? Tak kerja sebab aku galak aku biar nama macam orang, mana yang kita kerja macam, mana yang macam macam ni sekarang macam, orang aku sekarang ni aku tak kerja. Biar antara saya dah, dah ni baru macam ni, dongeng ni, mana yang nak kerja, mana kerja cina buat macam, sebab na biar antara orang hati mung,
Beskatan kita ke statement aku na. Kalau na chess kos aja, biar bini MDC ko akan datang ke aku. Biar bini freedom of speech, access ke sini, dia bercerai kuisi orang. FKJP ni nak paman dia orang cocok ni mah. Mainan apa? Dalam ni ko bini disiplin ko itu, gemakan nak paman. Cepat FKJP ni ke gemakan bebas rasa ni jok, nam jok ni mah. Makan si belongin usia nasi cepat kencam. Mama ko sengking bisa, sengking bisa antang disusun ni mah, antang sekatan statement ni paman dia ni. Nam bisa sokan kencam, dia bercerai kuisi sok lah. Juga bini ni kita kira agaknya mampu tak? Biar bini freedom of speech ke exercise kaji sih lah. Juga agak sabda lo, cumi explain kat dia janda macam ni. Sawa jarau ni ya, sawa jarau lagi bil bil itu ni, aku dek agak sekarang macam ni. Dagi menam, sir, yang kemen sal somerango ya MDC na, stand kain tinggal nak semua dia galah ni rangko tak kamera mereka korang ya sal CM berakhir saya semua korang. Takna mansapca, nama ibu kubur manja. Aduh mengupun ada unjuk. Aceh ni kita tak cukup deh bisong. Aceh ni kita fakuh deh magupade, magupan mahari deh. Ia saman dia tu kena. Tak kemang biaba. Ipit ipit kahar deh. Ia sama kahana mana ya. Tak kemang cengabu orang kute jigin semua umai ke jigin sem. Ada technical deh bisong technical tiada. Iko bisong exploit ka. Kalau janggi tengah deh bisong deh. Agak tuk ni kita janggi tengah. Aceh tak pun janggi tengah juga. Agak tuk bung. Cuma ni cembung bung. Cuma ni. Jejak bung zaman na, aja takkan jangan sanksi jebisun. Abisun nukni mandi rangko niki akeh agan ni runa jis cacem. Kalau dalam mandi rang ni, singgoh singdua ni cuman siapa agan na ngain tok. Mani aja lebih kurang niki akeh agan ni agatok zaman biasa ni rang singdi runa ni cuman no. Dalam abisun ni ideni mandi rang dalam baju apa program ni agatok ni mahari rang agan ni. Abisun ni agan na napa cerit cerita ni kacah agan takna khusi sok gaya. Mana napa cengai ikut singgih karena singgih itu, napa Jilmana faragat kan? Beben bini makapan na thalthal buhari nafisa dalu thuraba bisong nok bisoni dongsakeng papa makapan ni buhari nafak pasah. Takaman depanche yan dalu CM na songye na kon biapa buhari sa nokona rumbai dunia ne. Bini jonggu papa mijo mang biapa papa rokhi munga biapa buhari sa rumbai dunia. Takaman bini nogu papa dongas ksa cingkel munga. Biaya betal lo ke pencat kusir anam ya. Tahu deh, mai tak kiri kurang aja ni nuk tang tak kapan ni akan nampak kuyen. Acha, sama ini nuga barang mai diiskan ingat sangma di ingat mana niwar di ingat. Niwar sangma, ini dokumen sang doang. Mana mija cangon gacam gacam dipulih sahong isi rumah tu kan non tinggal niwar sangma ni mung kontrak yang mana orang doang. Wah dokumen sang ko screenshot kau dan pernah mandi orang bangga. Oh. Niwar sama ni mung, acha, sama orang baru pun niwar ni dapat doang, niwar sama orang. Tungja doang dia cip cip ni oke, tahun depan sama marak pun kebarang apa niwar ni dapat itu cip cip romo, kali al marak ti sama nak berang sa doang ya. So, so erak sama marak, tarung sama ni dapat sa doang ya. Acha rakyat ni bagaimana sungar dapat dia macam ni sesar? Rakyat ni bagaimana sungguh dia nampi dia thalda sukan macam apa? Kore si sandi nang kanok. Mana Nepal ini songkore, mai lagi juga Nepal ni, bama bama Siliguri ni, bama kore cikapa thalda tu. Iko mande, orang si mande kecam tak pernah sih sendam kanok kore. Oh eh. Jadi naya sandiya, kore kecam kalau bapa mande, kore sandiya kore mak naya ni kore. Oh eh. Lagi mana cuma rakyat de mixan cimo. Jadi mixan cimo cha. Oh eh. Mon Bahadur Niwar. Oh eh, oh eh. Tanda kode, sungguh mukiko ah cipcat ni cina kita di manja wa. Manja, oh eh. Ah cipcat ni cina manja. Bini, anci mix warna mamang manja. Oh eh. Ina mangsa manja. Takkar kapa bising deh. Ah cipcat aku mamu ko takca. Ah cip khusku agan bising deh agan manja bising deh. Oh eh. Kurang sangja mo? Sangja. Ah cip khusku takkan namanya agan manja. Lagi mana mandirang deh agan inga maikai. District Council member on play CEM nak kita manja ni mana kan yang aro MDC yang bana man play dah lama ya ke District Council kau kamp play mana CEM orang nak kita manja kerja orang kau ni yang ni kemudian tiada kan dekat orang besar MDC orang ni kau tu wah kalau even aja ni takar kau mampu kau cari cakap semua uba aja ni takar kau cari cakap ni bawa mak pada aja mahari ikon tiba tu kena cingur deh ini sama ni tiba tu kena tapi emang Expert kan nama anda, apa kon dahulu national issue kerana, mana nama yang katanya, krimi site ni agaknya nak perang kon. Kalau reservation, ungen semua, apa reservation polisi ungen semua, apa bantu apa job kota ungen semua bantu apa reservation polisi ungen bantu apa higher studies tu job kota ungen nak bawa, yang nak bawa mandirang, sawak ke katakan, dahulu national issue kerana job kerja.
clean setang rai rai khatian gapa ne dalu init thani sample lungai ha ya bisongon ne ini aski dakar ka khobor dakta aski society ta ki jangi ta aski society ta jangi tang pada aska ke blogin socialist ni jangi tang ungili sanaba swali sain anda tang bani satuk cha ni dakar ang nasa dakta society ang godin pa man sa rakti nasa aski ta identity ko rakti nasa aski ta tone ni ki jangi tang pa man de rang nan ge pasa ya yarang badal lal pa man de rong phachina ye de dang ni khalsa ko preserve kae ya man de ba lamal dal lal pa ga tang no suk phachina ang ge pasa ye reservation ang ko de ya kotha rong ko de thari pa chim ebe dalo Jangan jangan cerita orang bah antara ni nampak tunggu deh, wah macikku, wah pasiku, ni tak kaya antaraku peribit kadra kari, fikir sih orang ko ideal kat nama, ni tak bawa biar bawa ko, ikon agan ini tunggu deh, wah sistem ni loophole ko exploit kat nama ni agan, sistem ni loophole ko exploit kat orang habis ni, tak kau mukul deh siapa, amit cahang, ni betalo, chairman orang nak ni macam agan nama cahang, ni betalo CM macam mana agan ni na. Ini ada executive power kan untuk itu judicial power berdua, judicial di sini CEM de, judicial power dua. Jalo, gemuk tak bah case ne, bukan semua ni case, akun guru kan ni case, akun jiksi gomal orang ni case, akun degi ni gomal orang ni case. Nak barang ko gemuk kan highest authority, nak barang ko rai nak apa, judgement nak apa, highest authority CEM ni apa. Kalau Supreme Court ni judge kita dapat, adik tangan ni dapat walau. Ajaran ini akan guru yo, ajaran ini niam rikio, ajaran nukma semua o. Ya gemukon biar hai sutur cium ah. Anda apa kode ajaran ko mah mungkin ini jek apa kode. Oh nanti pan mah semua. Oh evang apa sah? Kode ni juga. Betul. Ni pada dalu agan ini ni jauh dalu mana orang question tanya cengko. Gecam CM lah apa? Ida kapa CM gecam lah apa? Sakupu sakupu bimun ni saya bimun dia mengat cengko. Cengko apa mix mix belakang doang cem ni mung. Andi mah, wah mende mix plat, ngensu orang chononin ajak mari kundi ya, chononin ajak takkan janggi tengah, chononin dakarka, gemakan ajak takkan si dakarka. Oh, wah mende rangde, tapi mung orang kude agan ajak apa nih nak? Entah iya mende kude jumtang macam siapa pun dakkan ya, mana lupa bishonye nuk, tangan ajak si dakarka kau dah rangga dakca. Oh, iya karo kau, atau nampak district council orang, ah jumtang jumtang ah, jatangge jumtang mah kalle ajak jatchan ah MDC rangarong ayam sir. Ibu ukur ini sekarang cairan agan ni macam non-participation of non rebels. Mau ukur ini sekarang cini di mana doang? Cini di mana doang? Aro unik kosakpo cini dao separate electoral roll nak ngomong. Sekarang board bawa bahkan mana nangja ke pencatatan kepada cini di mana doang? Ibu sekarang move kaya. Ibu takut kerana belum lucu. Harga ni bawa harga ni cek tahun takut tinggi. Ibu takut kepada. Ibu takut pasal betul dolang doang, dolup doang cina. Ibu sekarang ini takut kaya. Tiba. Ini jenis apa? Iku bah macam ni. Mana nombor dah kita takkan ni takkan kepencet tungcap bahkan ni takkan kepencet nama tak mana ni lupa kon dalu CM semua tanya orang ni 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 ngah cengah apa? Tuh aku macam ni. Ni bah CM CM ni ada mana cuma mana MDC ni ada dua. Mana nombor dah kita pati gua ni dah bikin orang ko mana mana kucingnya ni. Muka iku dia asyik catan dah bikin macam ni bah ino dalu nak kucing bimang pelat mana kucingnya? Iku dah bikin ni. Ni mamba gigi ni orang doang kan general general sih, uno kepencet orang bah kontes kaya mung mana orang cakap mana tak boleh kan? Kansi di sini kita kau ni orang ini, kepencet kau tu bakal aku nang nukca district council de, mana district council de, ajaran ni yang aku rakik pasah, cina emailio, mamba open sheet kau cina mamu kau berjegal tu, ni district council de cile jegal lah. Oh, kepencet kau nang mana nangja? Kepencet mereka pada district council nak cak nama, semua tu kan MJ kan semua tamu sah. MJ kan semua tamu, nanti ada separate electoral loko amnya, ada garu customer loko amnya. Garu customer loko, mungkin semua orang dah utara ke ya mix tu apa orang kau cengar nama mungkin sendiri loko thariman mungkin sesuatu nama kau bima pelat nama jas. Ada dalo mix sih tu apa orangan CM mungkin semua orang ya loko mungkin thariman mungkin.